Boleh. Malaysia baru. Malaysia. Merah, putih, biru. Kalau gemilang tu apa eh? Okay, biru, putih, merah. Bapa saya. Tak pasti. Tungku. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara. Belum. Ada lima tapi saya tak pasti juga. Tak ingat ada yang tu. Warna jalur gemilang. Biru, merah, kuning, putih. Siapakah bapak kemerdekaan? Tunku Arthur Rahmat. Prinsip hukum negara. Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada raja dan negara. Perhuruan perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Kesepanan dan kesenilaan.